Assalamualaikum. Salam sejahtera, saya Haji Muhammad Hamsan bin Haji Awang Supain, calon Barisan Nasional DUN N52 Sungai Sibuga. Saya seorang pesara yang berkhidmat sebelumnya di sebagai timbalan Presiden Majlis Pemilihan Selatan. Saya anak tempatan yang telah bermestautin di DUN sejak 1992. Radu tetap radu, kita ubah balik. Barisan Nasional Parti.